الحديث السابع الدين النصيحة عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Hadis ketujuh, agama adalah nasihat. Dari Abu Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, agama itu adalah nasihat. Kami bertanya, untuk siapa wahai Rasulullah? Beliau menjawab, bagi Allah, kitabnya, para rasulnya, pemimpin kaum muslimin, dan masyarakat umum. Hadis riwayat Muslim.